battlefield. Smash them. All troops deployed. Kamu yung buggy. What? Kamu yung buggy antaro, hindi. Eh, sorry lang ka. Ada roh kulu kelas sana, kama kulu kelas. Maro? Eh, wei. Ada sukul kelas. Ada. Kama stasiun. Masih rajin ah. Masih rajin ah. Mahu pergi. Aku tak sen. Hei, kena skill. Ayo, mahu pergi dah. Kamu rasa betul betul segir, ha? Kati mudi. Hmm? Kati mudi lah. Kita kena kati mudi. Ada pilih-pilih siapa sen? Tak kumar kek lagi lah. Bolla. Just show me another.
Ay, pata, ay, nadikitan niya. But wait, ito na din you
Skip. Yeah, good. Next.